Di bini'amatihi tatimmus shalihat alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ahlan wa sahlan di dalam majelis ilmu, dan kita pun bersama-sama mengucapkan ahlan wa sahlan ya Ramadan. Sebelum kita mulakan majelis ilmu ini, saya pastikan tuan-tuan dan puan-puan boleh mendengar suara saya. Jika tuan-tuan dan puan-puan boleh mendengar suara saya, sila berikan maklum balas melalui chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Oke. Bagaimana Ustaz Zul? Ada suara? Oke semua? Ustazah Sabrina boleh? Oke. Oke. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, boleh kita mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, berikanlah keberkatan kepada kami di bulan Ramadan ini. Ya Allah, berkatilah bulan Ramadan untuk kami. Ya Allah, berkatilah bulan Ramadan untuk ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah kami di dalam majlis ilmu ini. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang pertama di dalam majelis ilmu kita yang bertajuk Matlamat Ramadan.
mengkaji kitab ini. Mungkin ada yang bertanya, kenapa kita mahu mempelajari kitab yang telah berumur ratusan tahun ini? Bukankah banyak kitab-kitab yang ditulis oleh ulama-ulama yang hidup pada masa kita sekarang? Bukankah banyak nota-nota yang dibuat oleh guru-guru kita pada masa kita sekarang? Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada apa yang ditulis oleh Izzuddin bin Abdissalam rahimahullahu taala, tentunya satu kitab yang insya-Allah akan memberikan kepada kita banyak ilmu, banyak pengajaran, banyak nasihat, dan mengajarkan kepada kita tentang maklumat puasa di bulan Ramadan. Bukan saja puasa di bulan Ramadan, tentunya ibadah puasa yang kita tunaikan pada masa-masa yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika nota itu dah ada pada tuan-tuan dan puan-puan, sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan nota itu di dekat tuan, sama ada dalam bentuk yang telah di print out atau pada bentuk nota yang ada di dalam sekejap maaf. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tadi kita berbincang tentang kenapa kita memilih untuk mengkaji kitab Maqasidus Shaum yang disusun oleh Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam rahimahullahu taala. Jika tuan-tuan dan puan-puan dah ada kitab itu, maka jika kitabnya dah ada dalam bentuk yang dah di-print, tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan kitab tersebut untuk memberikan nota-nota tambahan yang kita akan pelajari sepanjang majlis ilmu kita. Jika tuan-tuan dan puan-puan menggunakan nota dalam bentuk digital, tuan-tuan dan puan-puan boleh menggunakan buku nota yang ada pada tuan-tuan untuk menulis maklumat dan ilmu tambahan yang akan kita pelajari sepanjang majlis ilmu kita. Jika tuan-tuan ada apa-apa kemusykilan, ada apa-apa soalan berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, apa yang tengah kita bahas, berkaitan dengan perkara-perkara yang tengah kita bincangkan di dalam majlis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan tersebut di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, dan nanti insya-Allah tim saya akan kongsikan kepada saya soalan dari tuan-tuan dan puan-puan. Kitab ini disusun oleh Izzuddin bin Abdissalam. Beliau digelar oleh para ulama sebagai Sultanul Ulama, Sultan kepada para ulama. Ada dua sebab utama kenapa Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam dikenal sebagai Sultanul Ulama, Sultan kepada para ulama. Perkara yang pertama adalah kerana ketegasan dan keberanian Izzuddin bin Abdissalam dalam menegakkan kebenaran, dalam menegakkan ilmu-ilmu Islam. Bahkan Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam, keberanian dan ketegasan beliau dalam menyebarkan kebenaran, dalam menegakkan ilmu-ilmu Islam, boleh kita tengok dalam dua contoh utama. Perkara yang pertama adalah apa yang dikenal oleh para penuntut ilmu, teguran-teguran Izzuddin bin Abdissalam kepada masyarakat, teguran-teguran Izzuddin bin Abdissalam kepada para ulama berkaitan dengan beberapa
bentuk amal perbuatan yang dilakukan di dalam masyarakat, yang dikaitkan dengan agama, yang dikaitkan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak selari dengan petunjuk agama, yang tidak selari dengan petunjuk yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketegasan beliau kepada masyarakat awam, ketegasan beliau kepada para ulama, melayakkan beliau untuk digelar oleh para ulama sebagai Sultanul Ulama, sebagai pemimpin kepada para ulama. Bahkan ketegasan dan keberanian Izzuddin bin Abdissalam dalam menyampaikan kebenaran dapat kita tengok dalam satu peristiwa yang pernah terjadi di Mesir. Ketika rombongan diraja tengah melintas di hadapan rakyat, sultan yang berkuasa pada ketika itu adalah Sultan Najmuddin Ayyub yang menjadi raja di Mesir pada ketika itu. Semua rakyat tunduk di hadapan beliau. Bahkan di antara amalan yang terjadi di dalam masyarakat Islam ketika itu adalah mereka ruku dan sujud kepada sultan. Mereka ruku dan sujud kepada raja. Mereka ruku dan sujud kepada pemimpin-pemimpin pada ketika itu. Maka dengan lantang, dengan berani, Izzuddin bin Abdissalam memanggil raja tersebut dengan nama beliau, hanya dengan memanggil, hanya dengan nama, tanpa apa-apa gelaran. Wahai Ayyub, satu-satunya manusia yang berani memanggil sultan yang berkuasa pada ketika itu, satu-satunya manusia yang berani memanggil raja yang berkuasa di Mesir ketika itu, dengan memanggil beliau hanya dengan namanya sahaja, tanpa apa-apa gelaran. Izzuddin bin Abdussalam kemudian sampaikan kepada raja tersebut beberapa teguran, beberapa nasihat berkaitan dengan beberapa pelanggaran yang terjadi di dalam masyarakat. Keberanian beliau inilah, ketegasan beliau inilah yang menyebabkan beliau digelar sebagai Sultanul Ulama, sultan kepada para ulama, pemimpin kepada para ulama. Bahkan raja pun tunduk dan patuh mengikuti nasihat yang disampaikan oleh Izzuddin bin Abdissalam rahimahullahu ta'ala. Banyak karya-karya dan tulisan-tulisan yang diwariskan oleh seorang tokoh ulama besar ini, Izzuddin bin Abdissalam. Ada beberapa kitab yang berkaitan dengan tafsir Al-Quran. Ada beberapa kitab yang berkaitan dengan hukum hakam. Ada beberapa kitab yang berkaitan dengan nasihat-nasihat. Kitab yang akan kita pelajari ini adalah kitab yang bertajuk Maqasidus Saum, matlamat berpuasa. Ia adalah satu kitab yang ringkas. Tapi di sebalik kitab yang ringkas ini, insya Allah kita akan menggali, kita akan mempelajari, kita akan mengorek ilmu yang luas yang terkandung di dalamnya. Maka dalam majelis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan bukan sahaja akan mendengar maklumat berkaitan dengan apa yang ditulis oleh Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam, tetapi kita akan cuba memahami lebih dalam tentang perkara-perkara yang diperincikan, tentang ilmu-ilmu yang dikongsikan oleh Izzuddin bin Abdissalam rahimahullahu ta'ala. Kita akan membaca setiap perkataan yang ditulis oleh Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam di dalam kitab ini. Maka tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok kepada nota yang telah saya kongsikan. Kitab Maqasidus Saum. Ada 10. Ada 10 isi kandungan utama dalam kitab ini. Kitab ini terbahagi menjadi 10 fasal. Boleh tuan-tuan dan puan-puan tengok pada muka surat yang keempat. Ini adalah isi kandungan dari kitab Maqasidus Saum. Pada pasal yang pertama berkaitan dengan kewajiban berpuasa. Pasal yang kedua, keutamaan berpuasa. Pasal yang keempat, pasal yang ketiga, adab puasa. Pasal yang keempat adalah
perkara yang mesti dihindari ketika kita tengah berpuasa. Sama ada secara khusus puasa di bulan Ramadan atau puasa-puasa sunnah yang kita lakukan di hari-hari yang lain. Pasal yang kelima adalah bertajuk merebut ganjaran Lailatul Qadar. Ini di antara perkara penting yang mesti kita fahami, yang mesti kita jadikan sebagai pedoman dan pegangan untuk kita meraih kemuliaan Lailatul Qadar. Untuk tuan-tuan dan puan-puan meraih kemuliaan Lailatul Qadar, untuk kita bersama mendapatkan kebaikan dari satu malam yang lebih baik, dari satu malam yang lebih utama dari 1000 bulan. Selanjutnya, pada pasal yang ke-6, Al-Imam Izzuddin bin Abdul Salam mengkongsikan kepada kita tentang beberapa perkara. I'tikaf, berbuat baik, dan membaca Al-Quran di bulan Ramadan. Pada pasal yang ke-7, ini di antara perkara yang nanti akan menjadi banyak persoalan di dalam masyarakat kita, bagaimana hukum hakam berkaitan dengan puasa 6 Syawal. Adakah kita mesti mengqadha puasa Ramadan terlebih dahulu baru kita sempurnakan ibadah sunnah di bulan Syawal, ataukah kita boleh mendahulukan puasa sunnah Syawal sebelum kita membayar hutang puasa Ramadan? Pada pasal yang ke-8, Izzuddin bin Abdul Salam rahimahullah kongsikan kepada kita tentang puasa mutlak. Boleh jadi sebahagian dari tuan-tuan dan puan-puan tak tahu, baru pertama kali mendengar apa yang dimaksud dengan puasa mutlak. Adakah ia puasa Isnin, Khamis, Rabu, Jumat, puasa apa yang dinamakan sebagai puasa mutlak? Pada pasal yang ke-9, Al-Imam Izzuddin bin Abdul Salam akan kongsikan kepada kita tentang perkara-perkara yang menjadi amalan sunnah berkaitan dengan puasa sunnah. Dan pada pasal yang terakhir, yaitu pasal yang ke-10, Al-Imam Izzuddin bin Abdul Salam kongsikan kepada kita tentang hukum hakam berkaitan dengan hari-hari yang kita dilarang untuk berpuasa. Juga sebelum kita mulakan kajian tentang perkara-perkara yang ada di dalam kitab ini, saya mahu berterima kasih kepada semua tuan-tuan dan puan-puan yang hadir di dalam majelis ilmu ini. Kami juga berterima kasih kepada penaja yang telah menaja penterjemahan kitab Maqasidus Shaum. Juga berterima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah menafkahkan sebahagian harta tuan-tuan untuk tuan-tuan hadir di dalam majelis ilmu ini. Juga ucapan syukur dan terima kasih kami ucapkan kepada sebahagian dari tuan-tuan dan puan-puan yang menaja sebahagian yang hadir di dalam majelis ilmu ini untuk bersama-sama kita mendapatkan ilmu, untuk kita bersama-sama mendapatkan kemuliaan menuntut ilmu di bulan suci Ramadan. Bulan Ramadan adalah bulan ilmu. Allah Subhanahu wa taala memilih untuk menurunkan Al-Quran pada bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa taala memilih untuk menurunkan ayat-ayat pertama Al-Quran kepada Rasulullah SAW juga pada bulan mulia ini, pada bulan Ramadan. Al-Quran adalah kitab ilmu, maka Al-Quran adalah kitab yang mengajarkan kepada kita tentang ilmu tentang Allah, ilmu tentang para nabi dan rasul, ilmu agama. Maka Ramadan adalah bulan ilmu, bulan yang padanya Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puasa Ramadan adalah puasa yang Allah Subhanahu wa taala fardukan. Puasa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada orang-orang yang beriman. Allah Subhanahu wa taala telah pun menurunkan perintah untuk berpuasa
ke atas umat-umat terdahulu sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Puasa di bulan Ramadan adalah puasa yang telah Allah Subhanahu wa taala fardukan ke atas umat nabi-nabi terdahulu. Dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, amalan mulia yang telah diwariskan sejak zaman nabi-nabi terdahulu, Allah Subhanahu wa taala kekalkan pada kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mulakan fasal yang pertama dari apa yang dikongsikan oleh Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam rahimahullahu taala. Boleh tuan-tuan dan puan-puan buka pada muka surat yang kelima. Mula tajuk dengan kitab As-Saum, kitab puasa. Dan seperti yang tadi kita telah perincikan, ianya mempunyai 10 fasal. Fasal yang pertama adalah kewajiban berpuasa di bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumus siyam, telah diwajibkan ke atas kamu semua untuk berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana diwajibkan ke atas umat-umat sebelum kamu. La'allakum tattaqun, agar kamu semua bertakwa. Allah Subhanahu wa taala menyeru kita. Allah Subhanahu wa taala menyeru tuan-tuan dan puan-puan. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Di dalam Al-Qur'an ada ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala menyerukan kepada semua manusia. Ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia. Maka dalam seruan itu, dalam ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala menyeru semua umat manusia, Allah tidak membezakan antara orang yang beriman atau orang yang tidak beriman. Allah tidak membezakan antara orang Islam atau bukan orang Islam. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia. Tapi pada sebagian ayat yang lain, di antaranya pada ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan berkaitan dengan perintah untuk berpuasa, Allah Subhanahu wa taala menyeru secara khusus hanya kepada orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Allah hanya menyeru orang-orang yang beriman. Maknanya Allah Subhanahu wa taala memberikan keutamaan dan kemuliaan kepada mereka, orang-orang yang beriman, yang membezakan mereka dengan semua golongan manusia-manusia yang lain. Jika Allah Subhanahu wa taala yang menyeru, ia adalah satu kemuliaan yang besar bagi kita sebagai hamba Allah. Jika yang menyeru kita sebagai orang-orang yang beriman adalah Allah Subhanahu wa taala, maka tidak akan Allah Subhanahu wa taala menghinakan kita selepas dia menyeru kita sebagai orang-orang yang beriman. Jika Allah Subhanahu wa taala menyeru kita sebagai orang-orang yang beriman, sudah mesti ada perkara besar yang Allah Subhanahu wa taala mahu sampaikan kepada kita. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan perintah kewajiban untuk berpuasa di bulan Ramadan. Kutiba alaikumus siyam, telah ditentukan, telah difardukan, telah diwajibkan ke atas kamu semua untuk berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana telah difardukan, sebagaimana telah diwajibkan, telah diperintahkan ke atas orang-orang sebelum kamu. La'allakum tattaqun, agar kamu semua menjadi orang-orang yang bertakwa. Allah Subhanahu wa taala menurunkan perintah untuk berpuasa di bulan Ramadan pada tahun kedua Hijriah. Maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Seumur hidup Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hanya 9 tahun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan. Hanya 9 tahun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berpuasa Ramadan, karena perintah untuk berpuasa Ramadan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada bulan Syawal. Pada bulan Sya'ban. 1 bulan sebelum datangnya bulan Ramadan. Ia terjadi pada tahun kedua Hijriah. Tahun kedua selepas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat hijrah ke Madinah. 9 tahun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berpuasa Ramadan bersama dengan para sahabat. Sebelum puasa Ramadan, sebahagian dari sahabat-sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sudah terbiasa melakukan sebahagian dari puasa sunnah. Sebelum ada perintah untuk berpuasa di bulan Ramadan, sebahagian sahabat-sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada yang berpuasa 3 hari setiap bulan. Sehinggalah Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat yang Allah perintahkan kepada orang-orang yang beriman. Yang Allah serukan orang-orang yang beriman untuk berpuasa di bulan Ramadan. Ketika pertama kali Allah Subhanahu wa taala menurunkan perintah untuk berpuasa di bulan Ramadan, yaitu pada tahun kedua Hijriah. Allah Subhanahu wa taala memberikan pilihan kepada umat Islam. Allah Subhanahu wa taala memberikan pilihan kepada para sahabat. Allah Subhanahu wa taala memberikan pilihan kepada orang-orang yang beriman pada masa itu, sama ada mereka memilih untuk berpuasa di bulan Ramadan atau mereka memilih untuk membayar fidyah. Artinya, pada tahun pertama datang perintah untuk berpuasa di bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa taala memberikan pilihan, boleh berpuasa, boleh membayar fidyah. Maka ada sebahagian sahabat yang tidak berpuasa dan membayar fidyah. Sebagian besar para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memilih untuk berpuasa. Sehinggalah Allah Subhanahu wa taala turunkan beberapa ayat selepasnya. Boleh tuan-tuan dan puan-puan tengok di dalam Mushaf Al-Quran ayat 185 dari surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ayat 185. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Bulan Ramadan yang Allah turunkan padanya Al-Qur'an. Hudal linnas, petunjuk bagi semua manusia. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, dan penjelas bagi petunjuk dan pembeza antara yang hak dengan yang batil. Faman syahida minkum syahra falyasum. Sesiapa yang menyaksikan bulan Ramadan, maka hendaklah kamu berpuasa. Selepas diturunkan ayat 185 dari surah Al-Baqarah ini, maka Allah Subhanahu wa taala fardukan, Allah Subhanahu wa taala wajibkan puasa Ramadan kepada semua orang yang beriman. Allah tidak memberikan kepada mereka pilihan lagi. Siapa yang mampu untuk berpuasa, wajib untuk berpuasa di bulan Ramadan. Tiada pilihan untuk membayar fidyah, melainkan golongan yang sudah tak kuat untuk berpuasa, golongan yang dah tak larat untuk berpuasa, golongan yang dah tua, sudah tiada lagi kemampuan untuk melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Mereka diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak berpuasa di bulan Ramadan, dan Allah perintahkan mereka untuk membayar fidyah. Adapun tuan, puan, saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semua yang mampu untuk berpuasa, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Faman syahida minkumus syahra falyasum." Sesiapa yang menyaksikan bulan Ramadan,
Siapa yang hadir dalam bulan Ramadan, siapa yang hidup dalam bulan Ramadan, maka hendaklah dia berpuasa. Selepas Allah Subhanahu wa taala perintahkan umat Islam untuk berpuasa, pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada masa awal-awal lagi perintah untuk berpuasa, Allah Subhanahu wa taala perintahkan mereka untuk berpuasa sehingga masuk waktu maghrib. Apabila masuk waktu maghrib, mereka diperkenankan untuk berbuka puasa, sehinggalah masuk waktu isya. Artinya, pada permulaan Islam dahulu, banyak ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka diperintahkan untuk berpuasa dan mereka hanya diperkenankan untuk berbuka puasa selepas masuk waktu maghrib sehinggalah mereka sholat fardu isya. Jika mereka telah menunaikan sholat fardu isya atau jika mereka telah tidur di malam hari, maka Allah Subhanahu wa taala mengharamkan bagi mereka untuk makan dan minum sehingga maghrib keesokan harinya. Tentunya perkara ini kemudian Allah Subhanahu wa taala berikan keringanan kepada umat Islam pada ayat yang ke-187. Pada ayat yang ke-187 ketika Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat ini, di mana pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala memperkenankan kepada umat Islam, dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita semua hidup pada generasi umat manusia yang hidup yang Allah Subhanahu wa taala telah turunkan ayat yang memberikan kepada kita keringanan dan kemudahan untuk menikmati sepanjang hari di bulan Ramadan untuk makan dan minum. Pada ayat 187 ada ayat yang Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr." Makan dan minumlah. Allah perkenankan, Allah izinkan kita semua untuk makan dan minum sepanjang malam di bulan-bulan Ramadan. Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Sehinggalah nyata benang-benang putih daripada benang-benang hitam, yaitu masuk waktu fajar. Allah izinkan, Allah mudahkan, Allah perkenankan kita untuk menjamu selera, untuk kita makan dan minum di sepanjang malam hari bulan Ramadan. Tapi tentunya, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bulan Ramadan bukan masa yang kita bertukar masa makan, bukan masa yang kita hanya fokus kepada makanan dan minuman. Tapi yang paling penting adalah apa matlamat dari puasa kita, apa matlamat dari ibadah di bulan Ramadan kita, apa matlamat dari puasa Ramadan kita, apa matlamat Ramadan kita. Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam rahimahullahu ta'ala selepas sampaikan kepada kita ayat yang ke-183, selepas beliau sampaikan kepada kita firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Baqarah ayat 183, beliau berkata, maksudnya semoga kamu semua terlindung dari api neraka dengan berpuasa Ramadan. Kerana puasa Ramadan adalah salah satu sebab pengampunan dosa yang boleh membawa kepada neraka. Dosa yang boleh membawa kepada neraka. Di antara jalan, di antara pintu ampunan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita adalah berpuasa di bulan Ramadan. Dalam ayat ini yang Allah Subhanahu wa taala berfirman,
la'allakum tattaqun, agar kamu semua menjadi orang-orang yang bertakwa. La'allakum tattaqun berasal dari perkataan takwa, di mana perkataan takwa bermaksud perisai yang melindungi diri kita, sesuatu yang memberikan perlindungan kepada kita. Dan Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam memberikan perincian kepada kita bahwa perlindungan yang dimaksud adalah perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita agar kita terhindar dari panasnya api neraka. Karena puasa di bulan Ramadan adalah di antara jalan yang Allah Subhanahu wa taala sediakan kepada kita. Di antara jalan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita untuk memberikan perlindungan kepada kita dari panasnya api neraka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam juga sampaikan kepada kita satu hadis sahih. Beliau mengatakan dalam dua kitab sahih daripada Nabi SAW bahwa baginda SAW bersabda, Bunyal Islamu ala khams. Islam dibina di atas 5 perkara. Bunyal Islamu ala khams. Islam dibina di atas 5 perkara. 5 perkara yang kita semua kenal sebagai rukun Islam. Di mana perkara yang pertama adalah syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Syahadah an la ilaha illallah, kesaksian bahwa tiada Tuhan yang patut disembah melainkan Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, dan bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Dan yang kedua, wa iqamis salah, dan mendirikan salat. Wa ita'iz zakah, menunaikan zakat. Wa hajjil bait, dan pergi haji ke rumah Allah, menunaikan ibadah haji. Wa shaumi Ramadan, dan berpuasa pada bulan Ramadan. 5 perkara yang kita kenal sebagai rukun Islam yang menjadi asas bahwa perkara ini adalah perkara-perkara yang diwajibkan ke atas orang-orang yang beriman, perkara yang diwajibkan ke atas semua umat Islam. Dalam hadis ini Rasulullah SAW memberikan kepada kita perincian tentang perkara-perkara yang menjadi ibadah utama yang wajib ditunaikan oleh umat Islam. Berbeza dengan ibadah-ibadah yang lain, Allah Subhanahu wa taala wajibkan puasa untuk ditunaikan pada bulan suci Ramadan. Allah Subhanahu wa taala wajibkan salat setiap hari ke atas orang-orang yang beriman. Allah Subhanahu wa taala wajibkan ibadah haji 1 kali seumur hidup. Allah Subhanahu wa taala wajibkan kita untuk menunaikan zakat harta misalnya 1 tahun setiap 1 tahun. Setiap 1 tahun. Dan Allah Subhanahu wa taala wajibkan puasa di bulan Ramadan hanya pada bulan suci Ramadan ini. Di mana jika kita tidak berpuasa di bulan Ramadan tanpa ada apa-apa uzur, jika kita tidak berpuasa di bulan Ramadan tanpa ada apa-apa sebab yang membolehkan kita untuk membatalkan puasa, maka puasa 1000 hari di hari-hari yang lain tidak dapat menggantikan 1 hari puasa di bulan Ramadan yang kita tidak berpuasa tanpa ada uzur, tanpa ada sebab. Berbeza dengan orang yang berpuasa karena ada uzur, berbeza dengan orang yang berpuasa karena ada sebab. Allah Subhanahu wa taala perintahkan mereka untuk mengganti puasa di hari yang lain. Tapi orang yang membatalkan puasa tanpa ada uzur, orang yang membatalkan puasa tanpa ada sebab yang membolehkan mereka untuk membatalkannya, maka hakikatnya tiada hari-hari yang lain yang mampu menggantikan
besarnya pahala dan keutamaan berpuasa di bulan Ramadan ini. Kemudian pada pasal yang kedua, Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam rahimahullahu ta'ala kongsikan kepada kita tentang keutamaan berpuasa. Secara khusus, ianya berkaitan dengan keutamaan berpuasa di bulan Ramadan. Dan tentunya sebahagian dari perkara-perkara puasa ini juga adalah keutamaan berpuasa pada hari-hari yang lain. Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam seperti yang boleh kita jumpai pada muka surat yang ke-7. Beliau berkata, keutamaan berpuasa. Puasa memiliki banyak kebaikan. Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam rahimahullahu ta'ala ringkaskan kepada kita beberapa kebaikan berpuasa. Beliau menyebutkan meninggikan darjah, menghapus dosa, melemahkan hawa nafsu, melemahkan syahwat, memperbanyak sedekah, meningkatkan ketaatan kepada Allah, meningkatkan kesyukuran kita kepada Allah, meningkatkan kesyukuran kepada Allah yang mengetahui segala perkara yang tersembunyi, dan menjauhkan diri dari bisikan-bisikan maksiat dan dosa. Kita akan masuk kepada keutamaan yang pertama, kebaikan pertama dari puasa Ramadan yang dikongsikan oleh Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam rahimahullahu ta'ala. Yang pertama adalah meninggikan darjah. Di sini penulis Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam akan kongsikan kepada kita beberapa hadis Nabi SAW. Kemudian selepas itu barulah Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam akan kongsikan kepada kita beberapa perincian, beberapa pengajaran dari hadis-hadis ini. Kita akan baca hadis yang pertama. Beliau mengatakan, meninggikan darjah ianya berdasarkan kepada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza jaa Ramadan, apabila tiba bulan Ramadan, apabila datang bulan Ramadan, dan kita telah datang kepada kita sekarang bulan Ramadan, maknanya apa yang ada di dalam hadis ini adalah perkara yang tengah kita rasakan sekarang. Idza jaa Ramadan, apabila tiba bulan Ramadan, futihat abwabul jannah, dibuka pintu-pintu surga. Wa ghulliqat abwabun nar, dan ditutup pintu-pintu neraka. Wasufi wasufidatis syayatin, dan syaitan dibelenggu. Ini hadis yang pertama. Perincian berkaitan dengan hadis ini nanti akan kita mengikuti perincian yang disampaikan oleh penulis. Hadis yang kedua juga berdasarkan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam yang meriwayatkan satu hadis qudsi bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, kullu amal ibni Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Setiap amalan anak Adam adalah untuknya. Setiap amal ibadah yang dilakukan oleh manusia adalah untuknya. Illa siyam, melainkan puasa. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Allah berfirman, sesungguhnya puasa adalah untukku
dan hanya Aku yang akan menambah kebaikannya, dan hanya Aku yang akan memberikan balasan kepadanya. Wasiyamu junnah, fa idza kana yaumu shaumi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni mru'un shaim. Dan puasa adalah perisai. Maka apabila hari di mana salah seorang di antara kamu berpuasa, maka janganlah dia mengucapkan perkataan yang keji dan perkataan-perkataan yang membawa kepada permusuhan. Bahkan jika dia dicaci atau diajak bergaduh bertengkar oleh orang lain, hendaklah dia mengatakan, saya tengah berpuasa. Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi la khulufu famis shaim atyabu indallahi min rihil misk. Demi Allah yang jiwa Muhammad ada dalam genggamannya, sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa adalah lebih baik di sisi Allah daripada di hari kiamat nanti daripada bau kasturi. Lis-shaimi farhatani yafrahuhuma. Orang yang berpuasa ada dua kegembiraan. Idza aftara fariha wa idza laqiya rabbahu fariha bisaumihi. Apabila berbuka puasa, dia akan bergembira kerana berbuka puasa, dan apabila berjumpa dengan Allah di akhirat nanti, dia akan bergembira kerana tengah berpuasa. Hadis yang ketiga adalah hadis yang diriwayatkan bahwa baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu amal ibni adam yudha'aful hasanatu 'ashru amsalha ila 700 dhi'fin. Setiap amalan anak Adam, kebaikan akan dilipat gandakan 10 kali ganda sehingga 700 kali ganda. Qala Allah azza wa jal, Allah azza wa jal kemudian berfirman, illa saum, melainkan puasa, fa innahu li, maka sesungguhnya puasa itu adalah untukku, wa ana ajzi bih, dan aku sahaja yang akan memberikan balasan kepadanya. Yada'u syahwatahu wa ta'amahu min ajli, yang mana dia telah meninggalkan syahwat dan makan hanya kerana aku. Hadis selanjutnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan. Sesungguhnya di dalam surga ada satu pintu yang dinamakan ar-rayyan. Yadkhulu minhu as-shaimun yaumal qiyamah, di mana orang-orang yang berpuasa akan masuk melalui pintu itu, pintu ar-rayyan pada hari kiamat. La yadkhulu ma'ahum ahadun ghairuhum, tidak akan masuk melalui pintu itu sesiapapun selain daripada mereka. Yuqal, akan dikatakan, aina shaimun, di manakah orang-orang yang berpuasa? Fayadkhuluna minhu, maka mereka semua akan masuk melalui pintu itu. Fa idza dakhala akhiruhum, sehingga ketika orang terakhir telah pun masuk melalui pintu itu, ughliq, pintu itu akan ditutup. Falam yadkhul minhu ahadun, maka tiada sesiapa pun yang akan masuk melalui pintu itu. Hadis selanjutnya, dalam satu riwayat yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna fil jannati lababan, sungguh di dalam surga ada satu pintu, yud'a ar-rayyan, yang dikenal dengan nama pintu ar-rayyan. Yud'a lahus shaimun, orang-orang yang berpuasa akan diseru untuk masuk ke dalam surga melalui pintu itu. Faman kana minas shaimin dakhalah,
Sesiapa di antara orang-orang yang berpuasa akan masuk melalui pintu itu. Waman dakhalahu lam yazma abada. Dan sesiapa yang masuk melalui pintu itu, mereka tidak akan merasakan dahaga selama-lamanya. Kemudian hadis yang terakhir, Imam Izzuddin bin Abdissalam kongsikan kepada kita bahwa baginda sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Inna as-sha'ima tusalli alaihi al-malaikatu idza ukila indahu hatta yafrughu." Sesungguhnya orang yang berpuasa mendapatkan selawat dari para malaikat. Sesungguhnya orang yang berpuasa mendapatkan selawat dari para malaikat. Jika ada orang yang makan di dekatnya sehingga mereka selesai, bagaimana? Ada orang yang tengah berpuasa, kemudian ada orang lain yang tengah makan di hadapannya, di dekatnya, membuat para malaikat berselawat, para malaikat berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat dan ampunan kepada orang yang tengah berpuasa itu. Bukankah kita semua sekarang tengah berpuasa? Bagaimana kita memahami hadis ini dan bagaimana juga kita memahami hadis-hadis yang lain? Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berkaitan dengan hadis yang pertama tadi, firman Allah yang Nabi SAW bersabda, "Futihat abwabul jannah." Pintu-pintu surga dibuka. Apa maksud pintu-pintu surga dibuka? Pintu-pintu neraka ditutup. Kita boleh memahami hadis ini dengan dua kefahaman. Kefahaman yang pertama adalah berkaitan dengan sesuatu yang tidak kita lihat, sesuatu yang tidak lagi kita saksikan, yaitu pintu-pintu surga. Di bulan Ramadan semua dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Pintu-pintu neraka di bulan Ramadan semua ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kaitan antara pintu-pintu surga dengan bulan Ramadan? Apa kaitan antara pintu-pintu neraka dengan bulan Ramadan? Apa kaitan dibukanya pintu-pintu surga? Apa kaitan ditutupnya pintu-pintu neraka dengan realiti keadaan kita sekarang yang tengah berada di dalam bulan Ramadan, yang tengah berpuasa di bulan Ramadan? Dibukanya pintu-pintu surga, ditutupnya pintu-pintu neraka, menggambarkan kepada kita tentang kemuliaan bulan suci Ramadan. Kemuliaan yang padanya Allah Subhanahu wa taala bukakan pintu-pintu surga. Kemuliaan yang padanya Allah Subhanahu wa taala tutup pintu-pintu neraka. Kita memang tidak melihat perkara ini. Kita tidak menyaksikan perkara ini. Tapi perlu tuan-tuan dan puan-puan ingat, keagungan dan kemuliaan bulan Ramadan bukan sahaja untuk kita manusia. Keagungan dan kemuliaan bulan Ramadan juga untuk para malaikat Allah Subhanahu wa taala yang mereka menyaksikan tiap kali datang bulan Ramadan, Allah akan buka pintu-pintu surga. Yang setiap kali datang bulan Ramadan, para malaikat akan menyaksikan pintu-pintu neraka ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertambah lagi mereka mengetahui keagungan dan kemuliaan bulan Ramadan. Adapun berkaitan dengan kita, orang-orang yang tengah berpuasa, maksud dari dibukanya pintu-pintu surga adalah sebagaimana yang ditulis oleh Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam rahimahullahu taala. Di sini beliau mengatakan terbuka pintu-pintu surga, ia bermaksud bertambahnya amal ketaatan yang membawa kepada terbukanya pintu-pintu surga. Bagi kita yang tengah berpuasa di bulan Ramadan, bagi kita yang tengah berada di dalam bulan Ramadan, bagi kita manusia yang tidak boleh melihat bagaimana terbukanya pintu surga, sebagaimana para malaikat menyaksikan,
Bagi kita, terbukanya pintu-pintu surga adalah terbukanya jalan-jalan kebaikan, terbukanya pintu-pintu amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan yang mulia ini. Di bulan yang mulia ini kita saksikan banyak orang yang mengeluarkan harta untuk memberikan makan kepada orang lain untuk berbuka puasa. Itu di antara pintu kebaikan bulan Ramadan. Di bulan yang mulia ini kita saksikan banyak orang yang mengambil kesempatan untuk membayar zakat harta. Itu pintu kebaikan bulan Ramadan. Di dalam bulan yang mulia ini kita saksikan ramai orang yang mendekatkan diri kepada firman Allah, kepada Al-Quran. Itu pintu kebaikan bulan Ramadan. Itu pintu-pintu surga di bulan Ramadan. Di bulan yang mulia ini saya menyaksikan tuan-tuan dan puan-puan hadir dalam majelis ilmu, dan kita yakin majelis ilmu menjadi bahagian dari pintu-pintu surga yang Allah Subhanahu wa taala bukakan kepada kita di bulan Ramadan. Di bulan yang mulia ini banyak orang yang menjauhkan diri dari dosa, banyak orang yang menjauhkan diri dari maksiat, banyak orang yang menjauhkan diri dari perkara-perkara yang buruk. Itu di antara pintu-pintu kebaikan, pintu-pintu surga yang Allah bukakan bagi kita di bulan Ramadan. Dan berkaitan dengan sabda Nabi SAW, "Ghulliqat abwabun nar", tertutup pintu-pintu neraka. Tentu makna yang pertama tadi, para malaikat menyaksikan keagungan bulan Ramadan. Dengan mereka menyaksikan di sana, Allah tutup semua pintu-pintu neraka. Tapi kita yang tak lagi melihat pintu surga, kita tak lagi boleh menyaksikan pintu-pintu neraka. Apa faedah kebaikan bagi kita mengetahui bahwa Allah tutup semua pintu neraka? Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam rahimahullah kongsikan kepada kita dengan mengatakan, ianya bermaksud berkurang maksiat yang menyebabkan tertutup pintu-pintu neraka. Banyak di antara kita di luar bulan Ramadan melakukan perkara-perkara yang tak patut. Tapi di bulan yang mulia ini, di bulan yang suci ini, kita tinggalkan benda-benda itu. Inilah Allah tutupkan bagi kita satu pintu neraka. Di luar bulan Ramadan, orang buat perkara itu. Di dalam bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semangat, azam, tekad untuk meninggalkan perkara itu. Allah tutup bagi kita jalan untuk masuk ke dalam pintu neraka. Kemudian sabda Nabi SAW, "Wasuffidatis syayatin", syaitan dibelenggu. Dan ini pun membawa kepada kita dua makna tadi. Satu makna yang kita tak dapat nampak, dan satu perkara yang boleh kita rasakan di dalam bulan yang mulia ini. Perkara yang kita tak boleh lihat adalah mana syaitan dibelenggu, di mana syaitan diikat, dengan tali apa syaitan diikat, siapa sahaja syaitan-syaitan yang dibelenggu. Perincian perkara itu tiada sesiapa pun yang mengetahuinya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Dalam kehidupan kita tak pernah nampak syaitan-syaitan itu dari golongan jin pun. Kita tak tahu dia lepas ke, dia dibelenggu ke, dia diikat ke, dia dipenjarakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita semua tak melihat, tidak mengetahuinya. Maka dua perkara berkaitan dengan bahagian hadis ini. Yang pertama adalah kita percaya apa yang Rasulullah SAW sampaikan kepada kita. Ketika Rasulullah mengatakan syaitan dibelenggu, maka mereka dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka diikat oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun perkara yang berkaitan dengan diri kita, perkara yang berkaitan dengan realiti diri kita, perkara yang berkaitan dengan orang-orang yang beriman dalam bulan Ramadan ini adalah apa yang dikongsikan oleh Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam rahimahullahu taala. Beliau berkata, syaitan dibelenggu bermaksud terputus bisikan mereka kepada
orang-orang yang berpuasa, kerana tiada harapan mereka mahu menurut bisikan syaitan untuk melakukan maksiat. Orang yang berpuasa mesti tak akan mendengar apa yang dibisikkan oleh syaitan. Orang yang tengah berpuasa mesti akan menjauhkan diri dari perbuatan-perbuatan dosa. Jika demikian, mungkin ada di antara tuan-tuan dan puan-puan yang bertanya, kenapa di bulan Ramadan ini kita masih boleh menyaksikan ada orang-orang Islam yang tidak berpuasa? Di bulan suci Ramadan ini boleh jadi ternampak ada orang yang tetap buat dosa, ada orang yang tetap melakukan maksiat dan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada jawapan yang sederhana untuk kita memahami realiti seperti ini. Jawaban tersebut adalah syaitan yang telah mengajar mereka untuk buat dosa selama 11 bulan sudah tidak perlu lagi memberikan apa-apa bisikan kepada mereka, sehingga meskipun syaitan telah dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala, tanpa perlu ada bisikan dari syaitan, mereka dah pandai untuk buat dosa. Tanpa perlu ada ajakan dari syaitan, mereka sudah boleh melakukan pelanggaran kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Perincian selanjutnya, Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam memberikan perincian kepada kita tentang hadis qudsi di mana Allah Subhanahu wa taala tadi mengatakan, setiap amalan anak Adam adalah untuknya, melainkan puasa. Sesungguhnya ia adalah untukku dan hanya aku yang akan memberikan balasan kepadanya. Allah Subhanahu wa taala sandarkan puasa kepadanya. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, setiap amalan anak Adam adalah untuk dirinya, melainkan puasa. Puasa untuk Allah. Kenapa Allah Subhanahu wa taala sandarkan puasa sebagai satu ibadah untuk Allah Subhanahu wa taala? Banyak jawapan terhadap soalan seperti ini. Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam menyebutkan kepada kita satu di antara jawapan berkaitan dengan soalan tadi, kenapa Allah Subhanahu wa taala sandarkan puasa sebagai ibadah satu-satunya untuknya, untuk Allah. Allah sandarkan puasa kepadanya sebagai pemuliaan kerana tiada riya di dalam berpuasa. Disebabkan puasa adalah amalan yang tersembunyi. Puasa adalah amalan yang tersembunyi. Tiada riya dalam berpuasa. Kebanyakan ibadah-ibadah lain yang kita lakukan di bulan Ramadan adalah amal ibadah yang orang lain boleh menyaksikannya. Tuan membaca Al-Quran, ada orang lain yang boleh tengok dan dengar. Puan tengah solat duha, ada ahli keluarga yang boleh nampak, ada kawan yang boleh melihat. Puan tengah menunaikan solat duha. Tuan tengah bersedekah, ada yang tahu, ada yang boleh melihat. Tuan tengah bersedekah. Kita tengah solat tarawih berjamaah di masjid. Semua yang ada di masjid itu menyaksikan kita tengah solat. Sedangkan puasa adalah rahsia antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita tak tahu orang yang tengah berpuasa. Kita tak dapat mengesan orang yang tengah berpuasa. Kerana jika kita tengah duduk berada di dalam satu majlis di tengah hari bulan Ramadan, semua yang ada di majlis tersebut memang tidak makan dan tidak minum, maka tak mudah bagi kita untuk mengesan siapa di antara 100 orang yang duduk di sini yang berpuasa. Siapa di antara 100 orang di sini yang tidak berpuasa? Kerana boleh jadi ada di antara sebagian kaum muslimat tengah uzur tak berpuasa, kita tak boleh mengesan hanya dengan memandang keadaan mereka, puasa ataupun tidak. Maka kerana rahsia, puasa adalah rahsia antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala katakan, semua amalan anak Adam adalah untuk mereka kecuali puasa. Sesungguhnya puasa adalah untukku.
Kemudian firman Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi ini, wa ana ajzibih, dan hanya aku yang akan membalasnya. Meskipun maaf, ada beberapa poin yang terlepas tadi, kembali kita sampaikan kepada muka surat 9 pada paragraf yang terakhir, maaf. Imam Izzuddin bin Abdus Salam kemudian mengatakan, karena lapar dan dahaga bukan amalan yang dilakukan untuk mendekatkan diri kepada mana-mana penguasa di bumi ini. Apa maksud dari apa yang dikatakan oleh Izzuddin bin Abdus Salam di sini? Perbuatan-perbuatan yang lain yang dilakukan oleh manusia. Kita boleh jumpai ada orang yang pergi sholat Jumat karena bos suruh untuk pergi sholat Jumat. Ada orang yang membantu fakir miskin sebab syarikat dia suruh kepada semua pekerja untuk berderma kepada fakir miskin. Ada orang yang membayar zakat sebab dia rasa dapat pelepasan cukai karena dia membayar zakat. Artinya, banyak ibadah-ibadah yang dilakukan oleh manusia, manusia boleh dapatkan dari ibadah-ibadah tersebut benda-benda dunia. Sedangkan puasa tidak. Tiada orang yang akan memberikan upah kepada kita karena kita berpuasa. Tiada orang yang menilai kebaikan kita karena kita berpuasa, sebab ia adalah ibadah yang khusus dilakukan oleh manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga lapar dan dahaga hakikatnya bukan ibadah. Apa maksud? Bukankah kita berlapar-lapar di bulan Ramadan ini? Bukankah kita menahan dahaga di bulan Ramadan ini? Tapi kenapa pula Izzuddin bin Abdus Salam katakan kepada kita, lapar dan dahaga bukan ibadah. Ini karena yang menjadi ibadah adalah puasa. Lapar dan dahaga tidak menjadi ibadah. Artinya, orang yang dah terbiasa berpuasa, dia dah tak rasa lapar. Orang yang dah terbiasa berpuasa seperti puan-puan, dah tak rasa dahaga. Ia tidak bermaksud puasa tak sempurna sebab tak rasa lapar. Puasa tak betul lah ni sebab tak rasa dahaga. Tak macam itu. Puasa adalah ibadah pada puasanya, bukan pada lapar dan pada dahaga. Lapar dan dahaga dirasakan oleh orang yang mungkin terlupa makan sahur. Lapar dan dahaga dirasakan oleh orang yang jarang berpuasa. Orang yang lapar dan dahaga mungkin dirasakan oleh orang yang ada tugasan-tugasan berat yang dia mesti lakukan di siang hari bulan Ramadan. Tapi lapar dan dahaga itu sendiri, ia bukan ketaatan. Lapar dan dahaga bukan ibadah. Yang menjadi ibadahnya adalah puasa. Maka tuan-tuan tak perlu rasa takut. Saya puasa tapi tak rasa lapar. Tak berkah ke puasa saya. Bukan lapar dan dahaga yang dituntut. Yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah menahan diri dari perkara-perkara yang membatalkan puasa, menahan diri dari makan dan minum. Kemudian Imam Izzuddin bin Abdus Salam perincikan kepada kita maksud dari firman Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi ini, wa ana ajzibi, dan hanya aku yang akan memberikan balasan kepadanya. Ianya meskipun kita tahu bahwa dia yang membalas semua ketaatan. Kita salat dan yang membalas pahala salat kita adalah Allah. Kita bersedekah, yang membalas pahala sedekah kita juga Allah. Tapi kenapa hanya berkaitan dengan puasa? Dalam hadis qudsi ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ana ajzibih, hanya aku yang akan memberikan balasan kepadanya. Di sini Imam Izzuddin bin Abdus Salam mengatakan kepada kita, meskipun dia Allah yang membalas semua ketaatan, ia bermaksud Allah mengagungkan balasannya. Allah melipat gandakan balasannya. Allah memperbesarkan balasannya karena dia sendiri yang akan memberikan balasan itu. Jika tuan-tuan dan puan-puan bersedekah, ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah
untuk menulis sedekah itu. Jika tuan-tuan dan puan-puan salat, ada malaikat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menulis pahala salat itu. Sedangkan puasa, tiada malaikat yang berani menulis kebaikan dan pahala puasa. Allah Subhanahu wa taala yang memberikan balasan dan yang mengetahui berapa besar balasan bagi orang-orang yang berpuasa. Malaikat tidak berkuasa untuk menulis apapun kebaikan yang dilakukan oleh orang yang berpuasa dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika kita mengatakan semua ibadah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan yang tengah menuntut ilmu, yang tengah membuat catatan ilmu, yang tengah mengkaji ilmu bersama kita di dalam majelis ini, kita yakin ada malaikat yang menulis kebaikan yang tengah kita lakukan. Tuan-tuan yang telah menaja sebahagian perkara dan banyak perkara di dalam program yang kita lakukan di dalam sepanjang bulan Ramadan ini, yang mana sebahagian besar tidak mahu kami tulis namanya untuk dikongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kami memberikan maklumat bahwa kami tak menulis nama tuan-tuan dan puan-puan, tapi kami yakin para malaikat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menulis amal ibadah manusia telah pun menulis nama tuan-tuan dan puan-puan dan kebaikan-kebaikan yang tuan-tuan puan-puan lakukan sepanjang bulan Ramadan ini. Dan saya rasa majelis kita di petang hari ini masa dah habis, betul? Okey, masa dah habis. Ini akhir pembahasan kita di dalam kitab Maqasidus Shaum adalah sehingga muka surat yang ke-9 ataupun awal dari muka surat yang ke-10 yang insya-Allah kita akan sambung dalam pertemuan kita yang akan datang di majlis ilmu melalui platform yang sama insya-Allah. Sebelum saya tutup majlis ilmu ini, kelas ini, saya nak pastikan ada apa-apa soalan? Okey, tiada. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan sambung kajian kita untuk membahas kitab Maqasidus Shaum yang disusun oleh Al-Imam Izzuddin bin Abdul Salam pada pertemuan kita di esok hari sepanjang lebih kurang 20 hari di bulan Ramadan ini. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Ya Allah, ajarkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, ajarkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ibadah kami sepanjang bulan Ramadan ini. Ya Allah, berkatilah bulan Ramadan untuk kami. Ya Allah, berkatilah bulan Ramadan untuk kami. Ya Allah, berkatilah bulan Ramadan untuk kami. Ya Allah, terimalah ibadah kami di bulan Ramadan. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami. Ya Allah, ampunilah kesalahan-kesalahan kami. Ya Allah, ampunilah kesalahan-kesalahan kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami dan dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami dan dosa ahli keluarga kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami dan dosa sahabat-sahabat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.